Tak ada satu je. Kedai Yis Kebab. Oh, berapa lah ekor? Boleh punya kak? Kau eh? Motor kau kena banyak ni makan main ke? Bengai apa? Casting eh? Banyak cari eh? Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni umpan soft rock, umpan saya guna tu. Soft rock ni kecil, jadi haruan suka color ni. Red pula hari ni guna Shimano Kais. Shimano Kais Road Ultra Light 16LB. Okey. InsyaAllah kita tengok kalau ada rezeki. Okey, jom. Hujan nak turun. Hujan nak turun. Hujan ya. Tegung ni. Pasal ni tak boleh. Dah duduk lama lah ni.